Isinya Cipuden. We are here to do our baju for Nurin's wedding. The kedai itu nomor dia. Macam kod gitu. Macam kod lah. Leher cakap musang lah. Leher cakap musang. Okay. Tapi ni macam mana? Oh, ni kasi lubang. Atas ni kasi lubang untuk dua butang. Sini atas oh, luar rumah petang. Atau you letak cangkuk lah. Boleh? Cangkuk lah. Oh. Letak cangkuk lagi senang. Sini atas luar petang kecil lah. Ah, tapi tak nak lah. So, you taruh cangkuk boleh kan? Tak payah taruh cangkuk lah, Mam. Macam ni pun boleh. Cakap musang. Mandarin color eh, bukan Mandarin color lah. Okay. Ya. Nak cakap musang biasa tak payah. Ya. Tak payah button kat atas. Ya. Yang tu kan button. Ya. Semua button lah. Tak payah button lah atas. Atas kasi color brown lah. Kasi color lah. Color. Okey, awak mahu macam tu ha? Ya, kalau macam ni dia ada color, ada pattern. Kalau turun macam ni, ni tak ada pattern. Ah, okey, macam ni. Macam ni lah, cuma awak buka semua lah. Kocek, ya macam ni. Dua bawah macam kot, atas. Dia ada. Ada flap. Satu aja sini tak ada. Buat ada dua lah. Ha? Buat dua lah. Sini ada macam dia lah. Atas. Atas satu lah. Macam baju Melayu. Cangkut ni. Satu, satu lah. Dia mahu ni tutup ni lah. Besar punya. Agak besar. Color agak. Kalau mau pun kalah. Ada. Aku sepati. Crop top ni. Sini tak ada buatan dah. Kalau mau go ya. Go ke ni? Di sini ada batik. Itu baju. Pas pakai duit. Boleh taruh shoulder. Hai. Jalan-jalan wait ke? Wait ke? Sida bye. Si Safia. Si. Si look at you. Setengah inci lah. Nyanyi lah. Depan. Depan.
Sini ya, 14. Okay, done. Sana sikit boleh? Aku tapi aku kalau apa? Aku jawab masa aku mesti kasi balik kan. Sekarang Cik, dia bayar gua suruh ambil gambar. Terus nak bingit lu siapa? Terus nak bingit. Cik, saya kerja sekejap. Eh, mana sikit? Ambil kursi. Berak, so curious. Tapi asli, who's that? You go breakfast lah? Yeah. Nice. Yeah. Ah. Shh. Salam, salam, salam. Is this cheaper than IKEA? This is 999 only. Let's go Toys R Us. Buy for you piano nak. The Link Bridge. Spiny Link Bridge. Wah, what's this? Kitiam. Kopitiam. Kitiam. Her nap time. Now she nap 2 times. One is afternoon, one is at night, like after maghrib. We shot like that. No wonder. Good yang pesan. Oh, lemon. Shall we? Yeah. No time, right? No time limit. Yeah. Beef ribs. Beef ribs. Onion look.
jauh lagi dah. Aduh. Yang suit of the day? What's the suit of the day? They got Turkish delights. Two. Cheap. Mama ambil ni. Kau mama purple lah deh. Then buy 13 how much? 18. Okay. Buy? Can lah. This impromptu. Mama like purple. We buy the purple one. Do you give Oma? Oma birthday, we go out to go JB. Got cut yang lah. Huh? Got cut. Thank you. Soap flower. Safiya? What happened to me? Is it fresh flowers? Ooh, smells good. You got pen? My flowers must go. Got pen set. I just like, got pen? We can take the pen ah? Lah. Yeah. Is it fake? Is it fake? Serial fresh flowers. It looks what? It looks fake. You see? It smells. Yeah, it smells. Maybe it's from the baby's breath, but this one looks fake. It's real lah. No. Fake, right? Oh. Only the baby's breath is real. Why is so cheap? Yeah. So. Okay, come on. Still want to jalan-jalan? Cannot lah. So I think they learn English, they wanna practice their English, so they talk to us in English. And they say Singaporean je, they talk to us in English. Padahal we reply je in Malay. Yeah. But they start to talk to us in English. But it's okay. We can layankan. Okay, come, let's go. Okay, say bye-bye. Okay, I think we are going back, okay? We'll end the vlog here. Okay, say bye. Bye bye friends. See you again next time. How you wave? Bye bye. Okay, Safiya wave. Bye bye. Yeah, bye bye. Okay. Whoosh.